Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, so hari ini saya akan buat sikit lagi review berkenaan dengan motor Yamaha XJ6 ni. Okey. So saya bercadang untuk membuat sedikit review berkenaan dengan engine performance engine performance Yamaha XJ6 ni, dan juga sedikit saya nak sentuh berkenaan dengan maintenance, pasal maintenance. Yes. Okey, untuk engine performance, motosikal Yamaha XJ6 ini dia boleh menjana horsepower sehingga 78 horsepower pada RPM 10,000, dan juga dia menghasilkan torque maksimum saya lebih kurang 60 Nm pada 8,500 RPM. Okey, so kalau dibandingkan dengan motor yang bersesaran sisi yang sama, iaitu 650 model ER6 Z650. Okey, dia punya torque ni berbandingkan model yang 2 inline tu lebih, maksudnya dia agak rendah sedikit berbandingkan model tu, kerana as you know lah, motosikal 4 inline ni dia di dalam enjin dia tu dia ada 4 silinder. Bila ada 4 silinder ni bermaksud mechanical parts yang ada pada enjin itu banyak berbandingkan dengan twin cylinder. Twin cylinder dia lebih simple enjin dia. So bila keadaan macam tu, dia punya torque tu, maksudnya untuk menggerakkan enjin tu, model yang 2 silinder itu lebih advantage, maksudnya lebih senang untuk di-push pada maksimum untuk mendapatkan torque dengan lebih cepat berbanding dengan model 4 inline. Okey. Tapi sebaliknya, bila 4 inline ni, kalau modelnya dia maksudnya part pada enjin tu bila dia dah start moving, untuk dia exceed horsepower lebih tinggi tu, lagi better lah compare dengan yang 2 silinder tu, kerana seperti kita tahu, bila 4 inline ni dia banyak firing position, 4 silinder kan, dia ada firing 1, 2, 3, 4, compare dengan yang hanya 2 firing system pada yang engine 2 inline tu, yang parallel twin tu. Jadi yang firing 4 kali ni lebih bertenaga dah, dan dia boleh menghasilkan horsepower yang tinggi. Tu kalau kita tengok dia punya maximum speeding untuk motosikal ini, maksimum saya pernah tengok dia mencapai dalam 230 km sejam. Agak hebat jugalah performance dia. Kalau kita tengok pada meter panel motosikal ni, okey, macam saya cakap tadi, untuk dapatkan maximum torque, kita perlu masa kita gerakkan motor ni, kita perlu ram engine sehingga ke 8,500. Pada level ni kita akan dapat rasalah dia punya maximum power lebih kurang dalam 60 Nm. Tetapi sekiranya kita ingin boost kepada 78 horsepower, kita perlu ram motosikal ni, masa driving motor ni kita perlu ram sampai ke 10,000 km, 10,000 RPM. Daripada kita dah exceed pada 10,000 ni, itulah maximum horsepower yang kita boleh generate. So kalau kita tengok masa kita bawa motor tu, dia speed speedometer ni dia akan naik bila sampai ke 10,000 tu, dia akan ada sedikit macam buffer, dia akan low down sikit, tapi dia terus naik. Dia punya speed ni tu terus naik, tapi taklah sedrastik masa before exceeding 10,000 RPM. Okey. Okey, berkenaan dengan maintenance motosikal ni pula. Okey, so servis yang saya selalu buat untuk motor ni ialah sekerap 5,000 km sekali saya akan buat servis, di mana saya akan menggunakan engine oil yang berviscosity 1040. Okey, so bila 1040 saya pakai yang fully synthetic. So memang saya akan sentiasa membuat pertukaran minyak enjin pada 5,000 km sekali tukar. Okey, so setiap kali saya tukar minyak enjin, saya akan pastikan juga saya akan tukar dia punya oil filter lah. Sebab seperti kita tahu kan, oil filter itu memain peranan yang penting untuk menapis segala macam serbuk-serbuk besi yang terhasil daripada geseran atau friction enjin, dan sekiranya filter itu gagal berfungsi, jadi dia boleh menyebabkan performance engine loss, dan
dalam keadaan yang lebih teruk lagi, dia akan merosakkan enjin motosikal ni. So okey, kalau pada saya lebih rekomenkan untuk pakai full Sedikit lah. Sebab satu, enjin ni 4 inline kan. Bila 4 inline ni dia memang banyak mechanical parts yang bergerak di dalam enjin. So kita perlu pakai yang perincian terbaik. Okey, so tak salah kalau ada yang under budget sikit mau pakai yang semi Sedikit ataupun yang, tapi kalau boleh elakkanlah mineral lah. Setakat fully atau semi Sedikit saya memang recommend. Cuma untuk semi Sedikit ni kalau boleh you tukar dengan lebih kerap lah. Maksudnya lebih kurang 3000 km you tukar sekali minyak tu. Tukar minyak dan juga tukar sekali oil filter dia. Oil filter memang critical. Make sure you tukar. Okey. Okey, untuk jenis minyak hitam tu atau engine oil tu, pada saya brand tu tidak memberi sangat efek pada performa motosikal. So far you pakai minyak yang genuine, minyak yang betul-betul original daripada manufacturer seperti yang kita tahu kan, macam original Motul, Silcolin, Liquimoli. So memang tak ada masalah. Cuma yang pentingnya you make sure you tukar you punya minyak hitam tu mengikut mileage yang ditetapkan. Full Sedikit you pakai 5000 km saja. Dan juga untuk semi Sedikit you pakai 3000 km saja dan tukar.